Kita beralih ke perkembangan Expo China ASEAN di Nanning, China. Pertumbuhan import-export hub logistik e-dagang Malaysia-China meningkat kepada RM21 juta bagi tempoh Januari sehingga Ogos 2019 berbanding RM16 juta untuk tempoh yang sama. Ini sekaligus mencapai peratusan 32.27% secara keseluruhan untuk kedua-dua tahun bagi tempoh yang sama. Menurut China Post Guangzi, di bawah hub berkenaan, nilai import Malaysia ke China berjumlah RM6 juta, manakala ekspor negara itu ke Malaysia bernilai RM15 juta untuk tempoh 8 bulan pertama tahun ini. Antara 5 barangan utama yang diimport dari Malaysia ke China adalah sarang burung, durian dan produk berasaskan durian, makanan dan minuman serta produk kayu. Dengan matrid kerjasama yang ada antara China Post, mereka akan membawa knowledge ataupun promosikan produk Malaysia ini kepada 31 provinsi di seluruh China. And those are good signs because we don't need to spend much on promotion. They are helping us to promote because they believe in our product. Setakat ini, sebanyak 50 buah syarikat tempatan terlibat dalam memasarkan produk mereka melalui hub e-dagang China Post Group seluruh China.